usah keluarkan kenyataan yang boleh menimbulkan keresahan rakyat. Demikian penegasan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail terhadap pihak pembangkang yang melemparkan pelbagai tuduhan terhadap kerajaan perpaduan. Tak perlu keluarkan kenyataan-kenyataan yang sudah tentu menimbulkan keresahan rakyat. Rakyat penat. Rakyat sedang menghadapi suasana post-pandemik. Ekonomi negara belum lagi dapat pulih sepenuhnya. Pendapatan rakyat masih terjejas. Kita ada banyak kerja yang sedang menunggu kita. Saya fikir cukuplah politiking yang berupa berbaur ancaman ke dan sebagainya itu. Kita selesaikan melalui saluran, iaitu Dewan Perundangan. Ya, itu saya fikir lebih bijaksana dan lebih moden. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan kerja ke IPD Kulim. Pada majlis berkenaan, beliau turut menyampaikan sumbangan dua buah bot bernilai RM40,000 kepada IPD Kulim untuk digunakan ketika musim banjir. Selain itu, beliau turut menyampaikan masing-masing lima buah komputer kepada IPD Bandar Baharu dan Rela Daerah Kulim.